ni orang hutan. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Muhammad Abdul Razali dan Amin Safwan di sini. Kami sekali lagi bersama anda dalam rancangan Berita Lebih Handsome.tv. Dan kami sekarang telah sampai di kawasan di mana di sini tempat perlindungan orang hutan di Island, iaitu di Phoenix Park. Kita akan lihat beberapa orang hutan yang cuba dipelihara di sini. Jadi Amin Safwan, tu. Ya, di situ ada seekor orang hutan yang sudah hilang ya. Dalam tu ada. Ya, tadi mungkin pemberita lambat tangkap. Memanglah pemberita ni macam baru saja belajar, baru saja lepas akademi. Pula dia. Jadi kalau nak lihat dia ni, tuan-tuan dan puan-puan, kita boleh lihat di sini baru saja orang hutan lepaskan diri. Jadi sebabkan pemberita kita lambat, memang lambat lah dia. Jadi memang tak dapat tangkap lah tadi orang hutan tu. Minta maaf lah ya. Jadi kita akan meneruskan perjalanan, mungkin kita akan lihat, mungkin lepas kita jumpa burung kakak tua. Burung Phoenix rasanya. Burung Phoenix. Sini Phoenix Park kan? Phoenix Park. Burung Phoenix. Kan? Bunga Rafflesia. Oh, jadi kita ada satu teknologi baru di kalangan orang hutan. Bukan, ni bukan orang hutan, dia warden. Warden. Kita perkenalkan dengan warden yang mengawal orang hutan di sini ya. Mula-mula Encik Samuel Jacob. Encik Samuel Jacob adalah sejenis orang hutan juga ya. Dia memang pandai membawa basikal. Jadi dia memang tidak boleh cakap dengan siapa turis yang datang. Jadi dia jenis mencakar orang. Jadi kita biarkan dia berlalu macam tu. Nanti kita akan datang pula warden yang lain. Kita akan perkenalkan diri. Di sini tempat kita lihat Ada berita tentang orang hutan keluar daripada Masya Allah. Ya Allah, ramai orang hutan. Orang hutan sekarang dah pandai membaca surat khabar. Jadi tuan-tuan dan puan, kalau anda ada surat khabar lebih, bolehlah disedekahkan ke tempat orang hutan ni untuk mereka lebih berinformasi selepas ini. Dan jangan membuang sampah. Sebab ada kamera situ, ada TV. Nampak lambat jadi kena tangkap kita, nanti tak lepas balik lepas. Dan itu sajalah, kita dah sampai ke penghujung rancangan. Ini memang orang hutan. Kerja orang hutan ni. Memang dia suka dan pecah-pecahkan ni. Dan kita dah sampai ke penghujung rancangan. Jumpa lagi kita di masa akan datang dalam rancangan Lebih Handsome.tv. Ya, bersama Amin dan Puan Muhammad Razali dan juga Ain Nabila. Apa nama dia? Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Tengok mana pintu ni? Masya Allah. Mana pintu ya? Masya Allah ni. Oh, ni. Ya Allah. Inilah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tak sila. Tak salah, Pak. Sila duduk. Rendah. Ini dalam dia kata ni hotel eh? Hotel apa ni? Hotel Saya rasa cerita silap ni sebenarnya. Sebenarnya ni bukan kasar hotel ya. Saya ingat pemalam ni sebenarnya. Ini tandas awam. Tandas awam. Tandas awam Jadi bolehlah kalau nak tidur pun tepi tu kan. Tepi tu tempat tayamum. Tadi kita ada sediakan tempat istinja. Jadi dalam package lah, kami bagi combo lah kan. Encik dari mana ni? Orang tempatan Saya daripada Mesir. Mesir, Masya Allah. Kalau orang Mesir kami cas mahal. Jadi encik dari mana? Saya ulang balik, encik dari mana? Betul ni, cakap betul ni? Sebenarnya saya dah beli. Ya, betul. Lagi mahal sebenarnya. Kalau orang tempatan lagi mahal sebenarnya. Kalau tu kita cas lagi murah. Jadi terpaksa lah kita bagi combo istinja dengan tayamum sekali. Memang package lah, kita bagi batu untuk lap-lap semua kan. Dalam 35 euro lah. 35 euro. Tapi saya ada 2 euro je. Ada kupon. Kupon ada? Ada. Kupon. Okey, kalau kupon dapat diskaun. Ni, ambil ni boleh? Ya, masalahnya bukan kupon. Jangan main dengan saya. Saya marah ni, saya pemarah. Ada kupon sebenarnya dalam ni. Ya, dalam ni. Okay, Kenapa tak koyakkan? La ilaha illallah. Ambil semua terus tak? Terima kasih. Jadi jumpa lagi ya, Cik. Jumpa lagi. Masuk. Tak. Saya nak singgah je. Ya, singgah je. Okey, kita tandas ke? Nak teman tandas? Boleh juga. Okey, sila. Kita ambil. Stop. Ambil. Dia pergi on lagi. Dah habis dah. Bagus lah. Sabar. Oh, ada lagi? Oh, dia nak agak ujung-ujung dia nak agak. Okey. Kan, kena ada. Jadi sebenarnya kita cerita lah sebenarnya apa benda ni. Di sebalik tabir saya lah camera lady. Oh. Jadi cerita. okey, sebenarnya apa ni sebenarnya ni? Ni berbentuk seekor gajah. Oh, bentuk seekor gajah. Ya Allah. Sumpah orang gajah. Ada juga ni dia punya ponggong dia tu, dia punya Ponggong apa ni? Kepala dia. ni kepala dia. Tapi dia macam kelamin orang India kahwin. Patah Melayu mengatakan air yang tenang jangan disangka jadi buruk hantu. Jadi di sini saya sekali lagi bersama Pemerika.tv ingin bersama-sama menjejak satu misi yang telah dikatakan pasti untuk mencari burung hantu. Dan bersama saya di sini Encik Amin Safwan yang juga seorang ranger hutan. Silap saya. Betul. Saya memang ranger hutan sebenarnya. Jadi macam mana Encik? Dah berapa lama buat kerja begini?
Baru 2-3 hari. Jadi Encik nampak macam sakit dekat? Penat kerja sebenarnya. Jadi bukan menggunakan tenaga, guna suara juga kan. Jadi saya dengar Encik memang boleh mengawal pergerakan buruan hantu ya? Bukan setakat mengawal je. Saya juga memburu juga buruan hantu sebenarnya. Memburu buruan hantu. Jadi kata saya itu memang anjing buruan Encik ya? Itu terlepas. Jangan panggil Encik, jangan panggil Encik, jangan panggil. Encik tahu menjinakkan dia ke tidak? Dia tahu. Jangan panggil. Biarkan anjing buruan hantu mencari buruan hantu sendiri ya Encik. Jadi kita biarkan dan makin dekat pula. Pasti dia tahu pula. Jadi sama saya kata, adakah itu buruan hantu sebenarnya? Saya tak tahu pasal rupa buruan hantu. Saya ni orang bukan orang tempatan. Kalau mengikut kepada warnanya, dia ni nak dekat-dekat lah buruan hantu. Ini buruan hantu ya? Cuma buruan hantu dia macam hantu sikit. Dia macam hantu. Ini burung kuntilanak rasanya. Kuntilanak? Oh, bukan buruan hantu. Dia bukan hantu lagi. Jadi buruan hantu tu. Saya tak tahu dah. Saya bukan renjutan. Encik renjutan. Buruan hantu dia ada 2 mata. 2 mata dan 1 paruh. Ya, itu macam description seekor burung sebenarnya. Itu kan description seekor burung hantu. Jadi sebabkan anjing buruan Encik telah sampai dekat, jadi kita bergerak ke sana. Jangan panggil. Encik jangan panggil anjing. Anjing jangan panggil. Saya terasa macam nak memburu. Jangan. Jom kita tanya seorang pemberita tempatan. Ya, ini sebenarnya buruan hantu itu. Nampak tu? Yang tengah berjalan tu sebenarnya seekor buruan hantu. Dah. Anjing buruan. Buruan hantu. Di tengah Saya rasa itulah buruan hantu sebenarnya. Di tengah buruan hantu tu. Fokus. Ya, kita lihat perlawanan anjing buruan Encik Amin tadi dengan buruan hantu yang dikenal pasti tadi. Jadi kita rapat sikit. Rapat sedikit sebab nanti bila kena gigit pemberita je kita lari dulu. Jadi kira okeylah. Nampak anjing buruan dapat bagaimana buruan hantu tu telah cuba memikat hati anjing tu. Takut. Kalah anjing buruan saya. Anjing memang takut buruan hantu. Kita pun takut anjing, kita lari sikitlah. Kita pun risau tiba-tiba dia jilat kita pula kena sama. Maaflah. Datang dekat pula la ilaha illallah. La ilaha illallah. Dekat pula anjing itu. Mari kita melangkah. Mari kita meninggalkan dia. Tinggalkan.